Okay, kita sambung terus dengan nombor 2. Soalan ni kau baca sendiri ya. Okay, ha? Jadi dia kata dah. Jadi macam mana selesaikan nombor 2 in log 2 3/6. Jadi apa kau buat? Ialah tukarkan 3/6 ni kepada pecahan. Okay, dia tekan calculator je. 3/6, kemudian tekan shift ABC ataupun calculator tu ada sebagainya, boleh tukar terus kepada pecahan tak wajar. Kamu akan dapat dia adalah 18/5. Jadi dia masih ada log lah. Log 2, 18/5. Dan 18 ini berdasarkan nombor maklumat yang kita ada di sini. Log 2, 3 ialah H. Log 2, 5 adalah K. Dan kita kena tahu nilai log 2, 2 ialah 1. Jadi kamu akan pecahkan 18 ni kepada nombor-nombor tersebut. Log 2, 18 ialah kalau bahagi 2 dapat 9, darab 3, darab 3 kan, 3 kuasa 2. Okey, per 5. Dan kemudian kita pecahkan ikut peraturan log, iaitu dia akan jadi log 2, 2 tambah log 2, 3 kuasa 2. Kalau darab, log jadi tambah dan tolak dengan log 2, 5. Sebab bahagi 5 jadi log 2, 5 dan tolak sebab bahagi. Dan nilai di sini adalah 1. Dan nombor ni akan turun depan. Dan akan jadi tambah 2. Dan log 2, 3 ialah H. Jadi darab H tolak log 2, 5 ialah K. Kita ringkaskan. 1 tambah 2 H tolak K. Okay, itu dalam bentuk itu. Dan kalau 270 pun sama juga. Okey, 270 ialah 2 darab dengan kamu tekan calculator lah, bahagi sampai dapat 1 ya. Iaitu kita akan boleh bahagi 3 kali. Okey, dan kemudian darab 5. Jadi darab 3 kuasa 3 darab 5. Pastikan nombor-nombor ni saja yang kau bahagi, 2, 3 dan 5. Jadi dan kemudian kerja yang sama, kita kata log 2, 2 tambah log 2, 3 kuasa 3 tambah log 2, 5. Dan 3 ni kita turun depan. Okey, dia potong ni lah. Bila turun depan dia tak ada atas eh. Jadi dia akan jadi log 2, 2 ialah 1 tambah 3, log 2, 3 ialah H. Dan log 2, 5 adalah K. Okay, kita teruskan dengan soalan B, iaitu selesaikan punca kuasa 2P tolak 8 sama dengan punca kuasa 224 tolak punca kuasa 28P. Jadi bagaimana nak dapatkan nilai P dalam bentuk set ni lah. Okay, jadi pertama kita tengok sini ada P, perkali bagi P, perkali bagi P ni kita akan gabungkan sekali. Kita kata punca kuasa 2P, yang P tak ada punca eh, tak ada punca kuasa 2. Dan tambah punca kuasa 28P sama dengan punca kuasa 24 tambah 8. Okey, itu pertamanya. Dan kemudian kita faktorkan P. Jadi kita dapat P punca kuasa 22 tambah punca kuasa 28 sama dengan, yang ini salin baliklah, tambah 8. Dan tinggal kita bawa saja ini nilai ke sana. Jadi dapat nilai P. Jadi punca kuasa 2, 24 tambah 8 per punca kuasa 2, 2 tambah punca kuasa 2, 8. Okey, dan tetapi kamu tahu bahawa jika kita ada dalam set di bawah ni, kita kena permudahkan. Okey, jadi dengan mendarabkan dengan conjugate dia. Jadi yang ni seolah-olahnya P tambah Q ataupun A tambah B. Jadi A tambah B ni kena darab dengan A tolak B. Jadi punca kuasa 2, 2 tolak dengan punca kuasa 2, 8. Jika bawah darab dengan itu, yang atas pun kamu darabkan dengan nilai yang sama. Tolak punca kuasa 2, 8. Okay, nilai dekat bawah ni, kalau kamu tahu bahawa A tambah B darab A dengan A tolak B akan dapat A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Jadi yang kita buat yang bawah dulu, A kuasa 2 ni A, akan jadi 2 lah. Tolak B kuasa 2 ni B. Okay, tolak
B kuasa 2 bila bersama A juga negatif punca kuasa 2 darab ni akan jadi 2. Jadi B macam tu juga. Jadi akan jadi tolak 8. Jadi 2 tolak 8. Tapi yang bagian atas ni memang kamu darab tu betul. Yang ni punca kuasa 2 24 darab punca kuasa 2 2 akan dapat punca kuasa 2 48. Itu 24 darab 2. Dan kemudian yang ni darab dengan ini berapa? Ini kena darab banyak sikit. Cikgu pun tak tahu, kena guna kalkulator. Jadi di situ akan jadi berapa? Akan jadi dengan kalkulator lah 192. Okey, dan tolak punca kuasa 2 192. Kemudian yang ini darab ini, ini darab ni dia tak jadi macam tadi. Dia akan jadi tambah 8 punca kuasa 2, 2 macam tu je. Dan kemudian bila 8 darab dengan punca kuasa 2, 8 ni akan jadi tambah 8 darab punca kuasa 2, 8. Okey, habis dah ke? Okey, belum lagi. Dia boleh dipermudahkan lagi ya. Jadi yang ini, 48 ini, okey, kalau tak guna kalkulator lah. Kalau kamu guna kalkulator yang cikgu ada ni, dia bila kamu tekan kalkulator ni saja, kamu tekan punca kuasa 2 bagi 48, dia akan terus bagi 4 punca kuasa 2, 3 macam ni. Jadi 4 darab punca kuasa 2, 3. Okey, tapi kalau kamu tak ada kalkulator macam tu, kalkulator manual biasa tu, jadi kamu bahagilah 48 ni, kamu bahagi dengan 2. Jadi 2 darab dengan bagi dengan 3 pula. Dapat 3, lepas tu dah 6. Dah 6, boleh lagi ke? Dah 2 lagi. Okey, 2 darab 2, 4, lepas tu bagi tu tu lah, 48. Okey, bagi 2, 24. Bagi 2, 12, boleh bagi 2 lagi. Akan dapat 6, bagi 2 dapat 3. Okey, jadi 2 ni ada 4 kali dan ada 3. Okey, dan jadi yang ini dia akan jadi 2 darab 2 darab 2 darab 2 darab 1, 2, 3, 4 1, 4 darab 3 dia punca kuasa. Okay, tapi kalau kita gabungkan dia ni jadi punca kuasa 2, 4 darab punca kuasa 2, 4 darab punca kuasa 2, 3. Jadi yang ini akan dapat 2, ini pun dapat 2, itu datangnya 4. Okay, jadi kamu boleh praktis lah. Okay, jadi yang nombor lain macam tu juga. Jadi cikgu punya ada kalkulator ni, ada bantuan. Jadi tekan je kalkulator ni, punca kuasa 2, 192, terus dibagi 8 punca kuasa 2, 3. Okay, dapat 8 punca kuasa 2, 3. Dan yang ini tambah 8 punca kuasa 2, 2. Yang ini macam mana? Yang ini 8 yang dalam tu, 8 ni kita bahagi dengan berapa? Bagi 2 dapat 4. Bagi 2 dapat 2. Bagi 2 dapat 1. Jadi punca kuasa 2 tu 2 darab 2. Yang ni kita pisahkan. Jadi sebab yang ni kita dapat dapat dia 2. Jadi 2 punca kuasa 2, 2. Okey. Jadi 8 darab 2 dulu, darab punca kuasa 2, 2. Okey. Jadi seterusnya yang bawah ni dah jadi negatif 6 lah. Dah pemudahkan. Jadi yang 8 kuasa 2, 2 ni cikgu potong dapat 16. Okay. Jadi yang ini dengan yang ini boleh tolak. Okay. Sebab dia punya macam algebra lah. Macam 4A tolak 8A akan jadi negatif 4A. Jadi negatif 4 punca kuasa 2, 3 macam tu. Yang punca kuasa 2, 2 dengan punca 2, 2 ni boleh di okey, ni cikgu silap sikit ni. Cikgu rasa ni patutnya tolak ni. Okey? Ini tolak sebab ni darab ni jadi negatif lah. Ini silap tanda. Dah panjang cerita dia. Tak jumpa jawapan lah. Okey, jadi 8 tolak 16 ialah negatif 8. Negatif 8 punca kuasa 2, 2. Kuasa 2, 2 dan per negatif 6. Ini nilai P lah. Pemudahkan lagi. Okey, jadi pemudahkan lagi macam mana ni? Nampaknya 4 dengan 8 tu kita boleh faktorkan dia. Boleh faktor berapa? Sebab kita nak potong dengan negatif 6. Jadi kita faktorkan negatif 2 je. Walaupun kita sebenarnya boleh keluarkan 4. Tapi kita keluarkan negatif 2 sahaja.
Sebab kita nak potong dengan negatif 6 ni, dia akan jadi 1 dengan 3 macam tu. Okay, jadi yang atas ni akan jadi 2 punca kuasa 2, 3 tolak, bukan tolak, tambahlah. Tambah dengan 4 punca kuasa 2, 2. Jadi dah dapat yang itu, kita potong tu. Jadi yang ini tak payah tulis lagi, kita tulis dia per 3. Jadi 2 dengan 6 potong dapat 1 per 3, 1 tu tak payah tulis. Jadi dia tinggal 2 punca kuasa 2, 3 tambah 4 punca kuasa 2, 2. Jadi jawapan dia itulah, jawapan dia per 3 tu.